Assalamualaikum. So hari ini saya buat bubur ayam untuk anak yang tak sihat. Okey, anak yang demam, sesama batuk pun boleh. Okey, bahan-bahannya. Okey, 1 genggam beras, 3 ulas bawang putih cincang. Okey, kemudian letak isi ayam dalam 2 sudu, halia 1 hiris. Okey, air 1 cawan penuh. Okey. Kemudian biarkan dia didih. Okey, bila dia dah mula kembang, dah boleh besarkan api. Okey, biarkan sampai betul-betul masaklah. Okey, kemudian letak garam sikit atau cukup rasa terpulang lah nak letak yang mana satu. Okey, ni dah siap. Okey.